Tuan-tuan sekalian, kita sambung pada pagi ini pembacaan kita daripada kitab Ihya Ulumuddin, terjemahan Ihya Ulumuddin. Untuk edisi ini kita menggunakan terjemahan yang diterbitkan oleh penerbit Republika. Alasan yang ketiga, kita dalam tajuk ataupun dalam bab yang ketiga, iaitu ilmu yang tercela. Al-bab al-thalith fima ya'udduhu al-'ammatu min al-'ulum al-mahmudati wa laysa minha. Bab yang ketiga berkenaan dengan perkara yang dihitung oleh orang awam sebagai ilmu yang terpuji, namun bukan daripada ilmu yang terpuji. Jadi ada 3 sebab. Imam Al-Ghazali rahimahullah menyatakan ada 3 sebab ilmu itu menjadi tidak terpuji, mana tidak bermanfaat untuk dipelajari. Yang pertama kata dia, yang kita dah baca, ayakuna muaddiyan ila dhararin imma li sahibihi aw li ghairihi. Jika sekiranya ilmu itu membawa kepada sebarang kemudaratan, sama ada kepada pemiliknya ataupun kepada orang lain. Imam Al-Ghazali rahimahullah memberi contoh ilmu sihir. Kemudian yang keduanya, sebab yang kedua, ayakuna mudaran bisahibihi fi ghalbil amr. Jika sekiranya ilmu itu memberi mudarat kepada pemiliknya pada kebiasaannya. Dia bagi contoh dengan ilmu nujum, ilmu ramalan melalui bintang. Ilmu ramalan melalui bintang. Kemudian hari ini masuk yang ketiga, iaitu al-khawdu fi ilmin la yastafidu al-kha'id fihi fa'idata ilmin. Ini kita akan masuk yang ketiga pada hari ini. Alasan yang ketiga, yakni sebab yang ketiga, suatu ilmu itu tercela, bahawa suatu ilmu itu tercela justru kerana tidak bermanfaat bagi orang yang memilikinya. Maknanya walaupun tidak mendatangkan mudarat, tapi asalkan tidak memberi manfaat pun sudah dianggap sebagai ilmu yang tidak baik. Misalnya, mempelajari ilmu yang sama sekali tidak bermanfaat sebelum memiliki ilmu yang justru sangat diperlukan dan cukup penting untuk segera dipahami. Iaitu kata dia mempelajari ilmu yang remeh-temeh, yang meninggalkan ilmu yang sangat diperlukan dan sangat penting untuk dipahami. Itu juga dianggap sebagai tercela. Atau dengan kata lain, dapat dikatakan di sini, dengan mempelajari cabang-cabang ilmu sebelum menguasai ilmu-ilmu yang pokok. Dia sibuk mempelajari ilmu-ilmu yang cabang sebelum mempelajari ilmu-ilmu yang pokok. Memberi penumpuan kepada cabang-cabang fiqh, lalu mengabaikan akidah, mengabaikan ilmu tazkiyah yang lebih penting daripada ilmu cabang-cabang akidah itu. Bahkan tidak mengetahui ilmu-ilmu yang bersifat pendukung seperti ini, dalam beberapa hal justru menguntungkan jika dipahami dari kisah berikut. Jadi dia akan membawa kisah selepas ini sebagai tamsil, bagi menggambarkan kepada kita bahawa yang tidak mengetahui sebahagian ilmu, yang mana ilmu itu hanya bersifat tambahan saja, mana mendukung saja, bukan ilmu asas, itu lagi baik. Tidak mengetahuinya itu lebih menguntungkan. Kalau kamu faham kisah yang aku akan sampaikan,
daripada selepas ini. Iaitu kata Imam Ghazali, dia cerita kat kita. Suatu hari seseorang mengeluh, ada seorang mengeluh di hadapan seorang doktor bahawa isterinya mandul dan dia tidak akan bisa mengandung. Sang doktor memeriksa denyut nadi si isteri berapa lama. Lalu berkata kepadanya bahawa ia akan meninggal dunia dalam masa 40 hari ke depan. Dan isteri kamu ni 40 hari lagi dia akan meninggal. Wanita itu sangat takut. Dan isteri dia mendengar kata dia akan mati 40 hari lagi. Dia sangat takut dan memberikan semua hartanya kepada orang banyak. Lalu ia menjalani sisa hidupnya selama 40 hari tanpa makan maupun minum. Mana tak lalu nak makan. Selama 40 hari tidak ada selera makan dan juga minum. Setelah rentang waktu itu berlalu, suaminya datang kepada sang doktor dan mengatakan bahawa isterinya sampai detik itu masih hidup. Mana selama 40 hari tak mati-mati lagi. Maka si suami pun datang berjumpa doktor. Dia kata, kamu kata dalam masa 40 hari atau selepas 40 hari, isteri aku akan meninggal. Tapi sekarang dah 40 hari lebih lah, masih hidup. Sang doktor pun berkata, sekarang berhubungan badanlah dengan isterimu. Nescaya engkau akan punya anak. Maknanya balik pada kisah awal tadilah. Dia bawa isteri dia datang jumpa doktor kerana mengadu hal isterinya ini mandul, tidak dapat melahirkan anak. Tapi doktor tidak mengubati masalah kemandulan itu. Sebaliknya doktor beritahu isteri dia ni akan mati. Tapi setelah dia datang, semula mengadu hal, kata isteri dia tak meninggal, masih hidup. Tiba-tiba doktor kata, sekarang berhubungan badanlah dengan isterimu. Maknanya sekarang kamu adakanlah hubungan senggama atau hubungan jima dengan isteri kamu, kerana dia akan melahirkan anak. Sang suami pun mengajukan pertanyaan kepada doktor. Mengapa bisa demikian, doktor? Kenapa boleh jadi begitu? Jawab sang doktor, sebab aku melihat kondisi fizik, keadaan fizikal dari isterimu yang sangat gemuk dan lemak telah menutupi mulut rahimnya, pintu rahimnya, dan semua itu tidak dapat dihilangkan kecuali dengan menerapinya, dengan melakukan terapi kepada dia melalui perasaan takut mati. Hingga si isteri pun menjadi kurus dan siap dibuahi, mana siap untuk mengandung. Pelajaran yang dapat diambil di kisah ini adalah bahawa ketidaktahuan seseorang kadang-kadang berdampak baik baginya. Jadi bila dia tidak mengetahui bahawasanya dia akan hidup lama, contohlah, bahawasanya itu lagi baik sebabkan dia kurang makan dan sebagainya. Jadi kita pun di antara penyakit manusia ini apabila dia dibuai dengan ilmu yang ibarat fata morgana sebenarnya oleh iblis, oleh syaitan dan dia sendiri, bahawasanya dia ni akan hidup lagi. Jadi kalau tidak ada pengetahuan itu, sebaliknya disebut dengan pendek angan-angan, maka itu akan memberi motivasi kepada dia untuk membuat persediaan tanpa tangguh. Tak boleh kerana dia masih tahu esok dia akan hidup lagi, dia masih sihat. Padahal sihat ini sebenarnya bukanlah satu ilmu. Itu sihat ni sebenarnya satu anggapan, satu andaian. Satu andaian saja. Kerana manusia ini akan tiba masa dia akan sakit dan kemudian akan mati. Jadi kata Imam Ghazali, ketidaktahuan terhadap beberapa cabang ilmu ternyata lebih baik bagi seseorang yang tidak memerlukannya. Jadi sebab itu para ulama dulu, dia tidak suka menyebutkan orang awam dengan perbahasan-perbahasan fiqh. Perbahasan-perbahasan fiqh ini penuntut ilmu. Adapun orang awam biasanya para ulama akan membaca, dia panggil kitab-kitab
yang asas. Dan kitab-kitab yang maknanya yang trust. Ya. Akidah. Kalau fiqh pun makna sekadar untuk beramal bagi memenuhi kewajipan amali. Yang lebih perlu diutamakan adalah tazkiyah, ilmu akhirat. Sebagaimana menjelaskan melalui hadis berikut ini. Nabi SAW bersabda, Na'udzubillahi min ilmin la yanfa'. Kami berlindung denganmu, ya Allah, daripada ilmu yang tidak memberi manfaat. Ini doa ini sebenarnya salah satu bahagian daripada doa yang dan satu doa di mana Nabi minta lindung 4 perkara dalam doa itu. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada ilmu yang tidak memberi manfaat. Wa min qalbin la yakhsha. Daripada hati yang tidak khusyuk. Wa min nafsin la tashba'. Daripada nafsu yang tidak kenyang. Wa min du'ain la yusma' atau la yustajabulah. Daripada doa yang tidak didengar ataupun yang tidak dimustajabkan. Jadi kita perhatikan dalam doa ini Nabi memohon perlindungan dengan Allah daripada ilmu la yanfa'u, yang tidak memberi guna. Kalau dah sampai Nabi minta lindung, itu menunjukkan bahawasanya ilmu yang tidak memberi guna ini suatu benda yang tidak baik. Yang tidak yang perlu dijauhi daripada kita sendiri. Banyak mengaji tapi ilmu yang kita pelajari itu ilmu yang tidak memberi faedah. Di antaranya kata Imam Ghazali, apabila ilmu yang tidak berfaedah itu menyibukkan kita daripada mempelajari ilmu yang sepatutnya kita tumpukan. Oleh kerana itu, janganlah kita membicarakan ilmu-ilmu yang dalam aturan syariat dinyatakan tidak berguna. Ada banyak ilmu yang apabila diselidiki lebih mendalam, justru akan binasakan dan menyengsarakan penuntutnya. Sebagaimana pada riwayat lainnya dijelaskan, Rasulullah SAW pernah bersabda, Inna minal ilmi jahlan, wa inna minal qawli ayyan. Sesungguhnya sebahagian daripada ilmu itu merupakan kejahilan. Ya, walaupun nampak luaran dia ilmu, tapi sebenarnya adalah kejahilan. Iaitu dengan tidak mempelajarinya itulah dipanggil ilmu. Ya, dengan mempelajarinya itu jahil. Orang yang mempelajarinya adalah orang jahil. Orang yang tidak mempelajarinya adalah orang yang berilmu. Sebab dia tahu ilmu itu tidak berguna, tidak penting. Wa inna minal qawli ayyan. Dan sebahagian daripada ucapan itu akan menimbulkan menjadikan orang lebih tertanya-tanya. Ya, sebahagian penjelasan itu menjadikan orang lebih confused, lebih tertanya-tanya. Di sini diterjemah dan sebahagian dari penjelasan yang disampaikan menjadi bahagian tidak membawa erti yang sesuai dengan yang diperlukan. Maksudnya, selagi dia jelaskan, orang lagi keliru. Bahkan orang lagi silap faham. Jadi itu pun bahaya juga. Macam orang menghuraikan ayat Quran, hadis dengan kejahilan. Lagi dia hurai, lagi orang jauh daripada kefahaman yang sebenar. Yang dimaksudkan di sini adalah disebabkan kejahilan pemiliknya. Mana pemilik ilmu itu sendiri. Dia jahil. Lalu dia menjelaskan ilmu kepada orang yang salah. Maka ilmu yang ada justru membuat pihak lain tidak bisa memahami atas kemahuan. Mana atas maksud dipanggil ilmu itu. Jadi sebab itu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dia pernah menyatakan umirna an nunzilan nas biqadri uqulihim. Kami disuruh, diajar untuk bercakap dengan manusia ini mengikut kadar kefahaman mereka, kadar akal mereka. Dan tindakan pemiliknya dengan menyalahgunakan ilmu ke arah yang justru bertentangan dengan kehendak ilmu itu sendiri.
iaitu membawa kemaslahatan bagi semua pihak. Jadi itu tujuan ilmu, mendatangkan kemaslahatan kepada semua orang. Tapi jika sekiranya ilmu itu membawa kemudaratan, maka tidak boleh disampaikan. Sebab itu dalam surah Al-A'la, Allah Subhanahu Wa Taala berkata kepada Muhammad SAW, "Fadzakir in nafa'atid dzikra." Maka berilah peringatan wahai Muhammad, in sekiranya, dalam tafsir Ibn Katsir, in sekiranya peringatan itu memberi manfaat. Walaupun di sana ada tafsir lain mengatakan in dengan makna sesungguhnya peringatan memberi manfaat. Tapi ada juga ulama yang memahami in itu dengan makna syartiyah, sekiranya. Mana sekiranya peringatan itu tidak memberi manfaat, maka tak perlu sampaikan lagi. Tunggu masa yang sesuai. Kerana qaribu wala tunaffiru basyiru. Nabi sini pesan pada kita. Hampirkan orang dengan Islam. Jangan menjadikan dia lari daripada Islam. Tapi kadang-kadang kita dengan sebab kita nak maksa-maksa orang lain untuk mendengar kuliah kita, ceramah kita. Jadi menyebabkan orang benci. Bukan dia semakin dekat, tapi semakin benci. Juga telah disitir oleh Rasulullah dalam satu sabda beliau, qalilun minat taufiq khairun min kathir minal ilm. Cuma dalam hadis tadi ni, hadis 134 diriwayatkan oleh Abu Daud, yang di dalam sanadnya terdapat perawi bernama Abdullah bin Thabit yang lebih dikenal dengan Abu Ja'far, yang keberadaannya tidak diketahui majhul. Mana perawi yang majhul, yang tidak diketahui, yang menyebabkan hadis itu perlu disemak. Kalau ada riwayat-riwayat yang lain melalui perawi yang dikenali. Kerana bila perawi itu majhul, maka ulama tak dapat nak tulis apakah dia siqah ataupun tidak. Adakah dia ini orang yang boleh dipercayai penyampaiannya ataupun tidak. Kalau tidak ada riwayat yang lain, maka hadis itu adalah hadis dhaif. Juga disebut Nabi dalam sabda yang lain, qalilun minat taufiq khairun min katsir minal ilmi. Sedikit taufik yang kita dapat daripada Allah lebih baik daripada banyak ilmu yang tanpa taufik. Banyak ilmu tanpa taufik daripada Allah. Tengoklah nota kaki di bawah. Redaksi maupun matan. Hadis ini tidak saya, ini muhakkik, temukan sumber rujukannya. Ya, kata dia tak temui rujukan. Dalam kitab kita hadis tidak dicatat riwayat ini. Walaupun dalam kitab Ihya ini disandarkan kepada Nabi SAW. Nabi Allah Isa AS pernah menyatakan, alangkah banyak pohon yang batang rantingnya tidak mengeluarkan buah-buahan. Banyak pokok rendang saja, tapi tidak menghasilkan buah. Juga alangkah banyak ragam buah-buahan, namun tidak semuanya bisa dinikmati. Buah pun banyak, tapi bukan semua boleh dimakan. Begitu pula dengan banyaknya ilmu yang berkembang di tengah-tengah masyarakat, walau tidak seluruhnya. Begitu pula dengan banyaknya ilmu yang berkembang di tengah masyarakat, walaupun begitu, tanda tambah sikit. Walaupun begitu, tidak seluruhnya mendatangkan manfaat bagi pemilik maupun pencarinya. Walaupun banyak ilmu di tengah masyarakat, jadi yang banyak itu maklumat. Maklumat. Ilmu itu sedikit saja. Kerana mengikut dalam Quran hadis, ilmu itu suatu benda yang boleh memberi keyakinan. Apa yang sebenarnya. Kalau nak kira semua maklumat itu ilmu, jadi bagaimana dengan keyakinan agama-agama lain? Keyakinan orang Kristian sebagai contohnya, Tuhan yang ada anak. Apakah itu sebenarnya ilmu? Kerana dalam Islam ni, kalau tengok takrifan
ulama-ulama sendiri, mereka menyatakan bahawa yang dimaksudkan dengan ilmu itu ialah idrakun jazim, pengetahuan yang bersifat yakiniyah, mutabiq lil waqi', yang menepati realiti yang sebenar. Jadi apakah Tuhan ada anak itu menepati realiti yang sebenar? Jadi jawapan dia mustahil. Maka itu bukan ilmu, itu adalah zon, sangkaan, waham, syak dan sebagainya. Jadi kena bezakan di antara ilmu dan juga maklumat. Jadi banyak orang hari ini yang dia banyak, walaupun zaman ini zaman teknologi maklumat, yang banyak itulah maklumat, bukan banyak ilmu. Banyak kepalsuan daripada kebenaran. Kemudian selesai satu tajuk dalam bab 3 ini, kemudian masuk tajuk yang berikutnya dalam bab 3, iaitu perubahan makna sebahagian dari kata-kata yang berkait dengan ilmu. Kebanyakan manusia telah mengubah makna asal dari kata atau istilah yang biasa kita kenal dengan sebutan fiqh, ilmu, tauhid, tazkir dan hikmah. Ini semua istilah-istilah yang ada dalam Quran. Fiqh, istilah fiqh, istilah ilmu, istilah tauhid, istilah tazkir dan hikmah ada dalam Quran. Tapi kata Imam Ghazali, kebanyakan orang ramai dia tidak memahami kalimah-kalimah ini dengan makna yang asal lagi. Dan sebaliknya dengan makna yang telah diubah. Setelah itu mereka beramai-ramai memberikan makna. Setelah mereka mengubah kalimah-kalimah ini daripada makna asalnya, maka mereka beramai-ramai memberikan makna hasil kreasi mereka sendiri. Makna hasil mereka sendiri yang mengada-adakan kefahaman yang tidak asal itu. Akibatnya ilmu-ilmu tersebut pada saat ini menjadi kurang bernilai. Baik mana ilmu fiqh, ilmu tauhid, tazkir dan hikmah itu tak bernilai kerana dia bukan lagi difahami mengikut kefahaman yang asal. Baik dalam urusan mencarinya, tak bernilai dari sudut mencarinya maupun dalam pengamalannya dalam kehidupan seharian. Dimulakan ilmu fiqh. Bagaimana berubahnya kefahaman orang dulu, salafus salih dulu dengan orang hari ini tentang maksud fiqh itu. Ilmu fikih, ilmu agama, ilmu fikih saat ini, ilmu fikih cenderung difahami sebagai ilmu yang menangani seputar kasus permasalahan atau perkara hukum yang tidak lazim. Mana yang perkara hukum yang tidak lazim, maknanya terjemahan kepada ma'rifatul furu' al-gharibah. Hari ini ilmu fiqh ini dia lebih difahami sebagai memahami cabang-cabang masalah fiqh yang kita kata yang gharibah, yang kita kata yang asing, yang detail-detail dia panggil, yang titik bengit dia panggil, yang remeh-temeh, misteri, yang bersifat misteri, mana ramai orang tak tahu, mana orang pelajari saja, mana istimewa lah. Di balik urusan yang detail, bahkan detail-detail terkecil, perkara dari persoalan hukum manusia yang pada akhirnya memunculkan perdebatan berkepanjangan tentangnya. Jadi sebab benda itu benda yang dipanggil asing. Yang perbahasan yang tidak ada pun pada zaman Nabi. Yang tidak ada pun pada zaman sahabat. Tapi diandai-andaikan dan sebagainya, maka menyebabkan berlaku perdebatan. Khilaf. Sebab itu terkenal sebagai ilmu fiqh, sebagai ilmu khilaf. Bila masyarakat disibuk dengan fiqh pun, maka masyarakat suka berkhilaf. Saling bid'ah-bid'ahkan di antara satu sama lain. Saling mengangkat. Dipanggil mazhab dia lah yang baik, mazhab orang lain tak baik. Pandangan dia lah yang baik, pandangan orang lain tidak baik. Padahal di sana banyak lagi soalan yang sama kita. Sebagai contohnya, kalau kita sibuk dengan khusyuk. Ilmu tentang khusyuk. Ilmu tentang khusyuk ini tak ada khilaf. Pengertian pun tak ada khilaf. Kaedah macam nak mencapainya pun tak ada khilaf. Semuanya sama. Tapi tidak dibahaskan ilmu itu. Itu menyebabkan kita semayang, lebih kita lihat bismillah kuat ke bismillah pelan. Baca kunut ke tak baca kunut.
Begitulah. Tapi masalah khusyuk tak khusyuk itu tak ada siapa nak fikirkan pun. Lalu semayanglah tanpa khusyuk. Tapi tak kisah. Asalkan boleh bagi salam, okey, dah puas hati. Musim-musim puas hati. Adapun para pihak yang memberikan perhatian terhadap ilmu fikih dengan mempelajarinya secara mendalam disebut sebagai faqih. Ada orang yang mendalami ilmu cabang, ilmu furu' begini disebut dengan faqih. Pada abad pertama Islam, mana abad pertama Islam iaitu Rasulullah dan para sahabat, ilmu fikih memiliki makna yang berbeza, iaitu ilmu tentang jalan menuju akhirat dan pengetahuan tentang masalah yang membawa manfaat maupun mudarat bagi jiwa. Itu ilmu fiqh pada zaman Nabi. Memahami tentang akhirat dan memahami bagaimana apa yang bermanfaat bagi jiwa dan apa yang mudarat bagi jiwa yang mesti dijauhi. Juga ilmu fiqh pada zaman Nabi dan para sahabat juga merangkumi pengetahuan tentang makna Al-Quran dan dominasi takwa atas jiwa manusia, mana pengaruh takwa atas jiwa manusia. Itu fiqh pada zaman Nabi SAW. Semua itu bisa dibuktikan melalui firman Allah Azza wa Jalla berikut ini. Yatafaqahu fid din. Dia Allah Ta'ala guna perkataan tafaqahu fiqh. Tuan-tuan sekalian, perhatikan di awal ayat. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun yatafaqahu fid din liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Allah Ta'ala menyebutkan dalam surah Al-Tawbah ayat 122, janganlah semua sekali keluar berperang, kata Allah. Sebaliknya hendaklah ada satu kelompok yang keluar menuntut ilmu. Yatafaqahu fid din. Kata Allah ayat 22, wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kafatan. Tidak sepatutnya sekalian orang beriman keluar ke medan perang keseluruhannya. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun. Hendaklah ada di kalangan setiap firqah, setiap kelompok, setiap kabilah itu ta'ifah, satu kelompok. Ada satu golongan yatafaqahu fid din, yang tinggal bersama Rasulullah. Ataupun kalau bahasa kita ini makna yang meluangkan masa liyatafaqahu fid din, untuk mendalami agama. Jadi agama ni bukan fiqh saja. Tapi kenapa Allah Ta'ala guna perkataan liyatafaqahu fid din? Jadi menunjukkan kepada kita bahawasanya perkataan fiqh lah ini tidak boleh difahami dengan makna fiqh pada hari ini. Kerana fiqh pada hari ini sudah tidak lagi membicarakan persoalan akidah, persoalan tazkiyah dan sebagainya. Jadi kerana itu kata Imam Ghazali, fiqh dalam Quran waliyunziru qaumahum, dan juga untuk mereka memberi peringatan pada kaum mereka. Ini tujuan tafaqquh fid din, iaitu untuk memberi peringatan, bukan peringatan tentang hukum hakam amali saja, peringatan tentang akidah dan juga peringatan tentang tazkiyah. Idza raja'u ilaihim, dan supaya mereka memberi peringatan kepada kaum mereka tak kala mereka pulang kepada kaum mereka, la'allahum yahdharun, supaya kaum mereka itu mengambil peringatan. Ilmu fiqh adalah ilmu yang memberi peringatan dan arahan sebagaimana disebut oleh Allah dalam firman di atas. Itu tujuan ilmu fiqh, fiqh Quran. Fiqh yang asalnya ialah untuk memberi peringatan. Bukan untuk menyatakan halal, haram dan sebagainya semata-mata. Tapi untuk kata la'allahum yahdharun. Kamu menjadi mendalami fiqh fid din, dalam pengertian yang asal, merangkumi akidahnya, merangkumi takwanya, merangkumi halal haramnya, merangkumi akhiratnya, untuk memberi peringatan kepada manusia daripada
Jangan melakukan perkara yang boleh membawa kerugian pada kamu di akhirat. Di samping itu, ilmu fikih juga lebih dari sekadar hukum-hukum terperinci tentang jual beli, talak, sewa menyewa dan sebagainya. Ini ilmu fikih mengikut acuan asal. Kata Imam Ghazali, dia melebihi daripada sekadar hukum hakam terperinci tentang jual beli, talak, sewa menyewa dan sebagainya. Seperti mana yang difirmankan Allah dalam ayatnya, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ni ahli neraka ni, mereka Allah Ta'ala menyebutkan dalam ayat 179 Al-A'raf ini, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Sungguhnya kami telah menciptakan untuk neraka jahanam itu, untuk jadi penghuni neraka jahanam itu ramai daripada dari kalangan jin dan juga manusia. Jadi siapa mereka yang bakalnya di neraka itu? Masuk ayat ini. Kata Allah, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ialah orang-orang yang dikurniakan dengan hati-hati tapi la yafqahuna biha, tidak faqih. Tidak mencapai kefaqihan dengan hati mereka. Jadi faqih di sini bukan makna, kata Imam Ghazali, yang dimaksud dengan ilmu fiqh dalam pengertian ayat ini bukan ilmu cabang masalah fiqh sebagaimana hari ini. Tapi kata Imam Ghazali ialah pemahaman tentang bukti-bukti keimanan seorang hamba. Bukti-bukti keimanan, mana bukti-bukti kebesaran Allah. Yang apabila seorang hamba itu memahaminya, dia akan membawa dia kepada iman. Bukan atas fatwa, dia kata. Ayat ini tidak maksud fatwa atau pendapat hukum yang diberikan oleh mufti dan sebagainya. Ini dibuktikan juga dengan firman Allah yang berikut. La antum asyaddu rahbatan fi sudurihim minallah. Sesungguhnya keberadaan kalian dalam kalbu mereka itu lebih ditakuti daripada Allah. Mana orang munafik. Ketakutan mereka dalam hati orang beriman itu, takut orang beriman itu kenal pecah temelang mereka, kenal kepuraan-kepuraan mereka itu lebih mereka pedulikan daripada Allah Ta'ala. Itu yang mereka lebih takut. Disebabkan penempatan posisi yang keliru. Maknanya mereka salah menempatkan di antara Tuhan dan makhluk. Menyebabkan orang-orang yang bersifat hipokrit, yang munafik itu salah dalam meletakkan perasaan takut yang seharusnya. Sepatutnya hati mereka itu yang ada itu adalah takut kepada Allah, bukan takut kepada orang beriman. Takut orang beriman mengetahui, takut Rasulullah mengetahui. Tapi maka sebab itu mereka berpura-pura di hadapan Rasulullah dan para sahabat dengan penampilan luaran. Padahal sepatutnya yang mereka takut itu adalah Allah Ta'ala. Jadi makna dari kata fiqh dengan al-fahmu menurut tinjauan bahasa adalah dua isim dengan satu pengertian yang berbeza fungsi penggunaan. Sebagaimana Rasulullah pernah bersabda, ulama'un fuqaha. Ulama itu sudah pasti seorang ahli fikih atau fuqaha. Mereka yang hidup bersama atau sezaman dengan Rasulullah tidak mengenal detail-detail hukum seperti yang disebut di atas. Pada zaman Nabi mereka tidak tahu, maka tidak bahas tentang dipanggil detail-detail fiqh. Tidak sebagaimana orang ini yang lebih berminat dengan detail-detail fiqh. Dan kadang-kadang menjadi suatu kerugian bila kita keterlaluan dengan fiqh ini. Sebagai contoh, dalam wuduk, kalau kita tengok cara wuduk Nabi SAW, sebagaimana yang diceritakan oleh Sayyidina Osman, juga sahabat-sahabat yang lain, mereka cerita wuduk Nabi ini mula dengan bismillah, basuh tangan, penggalangan tangan, kemudian berkumur, kemudian hidung, sedut air ke dalam hidung, kemudian basuh muka, tangan hingga siku, dan mensela-sela tangan, jari dan sebagainya, kepala, telinga, kaki. Maka tak bezakan pun sebagaimana yang dibezakan dalam kitab fiqh.
Yang ini rukun, yang ini sunat. Menyebabkan kita pada ini, bila sampai kepada perbuatan-perbuatan sunat, maka satu perkara yang timbul dalam hati kita, oh tak apa, sunat saja. Kalau tinggal pun tak apa. Dan kalau kita buat acuh tak acuh pun tak apa. Tapi orang zaman dulu, dia tak pernah tahu pun. Sahabat-sahabat radhiyallahu anhum tidak pernah belajar pun daripada Nabi. Yang ni rukun, yang ni sunat. Tidak ada. Wallahu a'lam. Kalau tuan-tuan sekalian jumpalah hadis, dikategorikan yang ni rukun, yang ni sunat dan sebagainya. Tidak ada kategori itu. Banyak orang ini yang sembahyang tak baca doa iftitah. Yang tidak baca doa iftitah. Kerana kata dia sunat saja. Dia makna tu baca Fatihah. Nak cepat-cepat habis. Jadi bayangkan di akhirat nanti bila kita banyak tak melakukan sunat-sunat ini, kalau berlaku kekurangan pada fardu, macam mana? Padahal Nabi SAW ini menyebutkan, sebagai contoh kita ambil salat lah, bila berlaku kekurangan pada salat kita yang fardu itu, maka Allah Ta'ala kata kepada malaikat, lihatkan sembahyang sunat ini ada atau tidak. Jadi maknanya fungsi sunat ini untuk menampung fardu, tiba-tiba kita mengabaikan yang sunat. Mengabaikan yang sunat. Jadi macam mana keadaan nanti? Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, balik pada kita dah baca sebelum ini, Imam Al-Ghazali rahimahullah, dia meletakkan keutamaan ilmu itu ada 4. Ilmu yang paling atas sekali dia panggil ilmu usul. Ilmu asas dia panggil. Ilmu pokok, ilmu akar. Iaitu kata dia Quran, sunnah, ijma' dan juga asarus sahabah. Yang itu 4. Kemudian setelah itu ilmu dipanggil ilmu yang disebut dengan ilmu mutammimat, ilmu pelengkap, ilmu yang melengkapi. Itu disebut dengan ilmu cabang dia panggil. Bukan yang kedua disebut dengan yang pertama usul, yang kedua furuk. Furuk ini yang terbit daripada usul tadi. Ilmu furuk itu terbit daripada usul, ada 2. Ilmu cabang yang terbit daripada Quran, hadis itu ada 2. Cabang syariat yang bersifat keduniaan, itu fiqh, dan cabang syariat yang bersifat akhirat, iaitu ilmu tazkiyah. Jadi tuan-tuan berselang. Kemudian setelah itu pergi kepada muqaddimat, ilmu pengantar dia panggil. Ilmu bahasa, ilmu balaghah dan sebagainya. Dan kemudian yang keempat ilmu al-mutammimat, ilmu pelengkap. Jadi sebab itu pada ini kita kena beri tumpuan juga. Bukan jugalah, mana beri tumpuan sungguh-sungguh kepada ilmu tafsir. Kerana dia masuk usul, memahami tafsir. Setiap ayat itu dipahami. Kemudian memahami hadis, teks hadis. Allah Ta'ala kurniakan kepada kita umur 30, 40, 50, 60. Ilmu dalam 60 itu, dalam 40, dalam 60 itu ada 23 tahun. Iaitu tempoh Quran dan juga hadis Nabi. Panjang 23 tahun. Allah Ta'ala tidak turunkan Quran dan Allah Ta'ala tidak hantar Rasulullah dalam masa 2 tahun, 3 tahun. Tidak. Allah Ta'ala menghantar Rasulullah dalam masa 23 tahun. Itulah tempoh Quran dan hadis. Melengkapnya Quran hadis. Dan kita dapat umur tu. Maka di akhirat nanti, kita tidak ada alasan di hadapan Allah untuk kita menjawab bahawasanya tak sempat memahami Quran, tak sempat memahami hadis Nabi dan sebagainya. Tak sempat sebab apa? Sebab kita banyak buang masa dengan perkara yang lain. Disibukkan dengan perkara yang lain. Padahal sebenarnya, kalau tuan-tuan sekalian bergelumang dengan dia, anda yakin mempelajari untuk memahami nas Quran dan hadis itu lebih mudah daripada memahami mana-mana kitab fiqh. Nak memahami hadis tu, mula dengan hadis 40.
Kemudian masuk dengan hadis kepada kitab Umdatul Ahkam. Ada 400 hadis. Kemudian pergi kepada Riyadhus Salihin. Ada 2000 hadis. Ada 1000. Ada maknanya dalam kita kata 2000 hadis lah kita kata. Kemudian naik pula sampai kepada kalau ada maknanya rezeki belajar Sahih Al-Bukhari, kata alim ulama, ada 2 kitab yang paling sahih di muka dunia ini. Yang pertama Quran, itu yang paling sahih sekali. Yang kedua adalah Sahih Al-Bukhari. Tapi tak ramai orang yang kita tidak pernah mengkhatam Quran. Khatam tafsir dia panggil. Khatam tafsir. Dan tak ramai dengan kita ni yang mengkhatam Sahih Al-Bukhari. Termasuk ustaz sendiri pun sama juga. Jadi mudah-mudahanlah tuan-tuan sekalian, kita ada kerajinan Allah Ta'ala berikan dalam hidup kita ini. Karena kalau kita hidup pada zaman Nabi SAW, maka yang kita akan pelajari pada Nabi itu adalah Quran dan juga hadis. Kalau kita hidup pada zaman Nabi. Bukan kita akan pelajari fiqh. Bukan kita pelajari itu ini dan sebagainya. Yang kita akan pelajari zaman Nabi kalau kita hidup zaman Nabi. Bila Nabi akan mendedahkan kepada kita ayatul alim ayatih. Rasul yang utuskan kepada kamu itu membacakan kepada mereka. Rasul yang utuskan kepada orang beriman itu membacakan kepada mereka orang beriman ayat-ayat Allah. Wa yu'allimu wa yuzakkihim. Rasul itu menyucikan mereka. Wa yu'allimul kitab wal hikmah. Mengajar mereka kitab Allah, yakni Quran dan juga hikmah yakni sunnah. Itu Rasulullah SAW. Jadi wallahu a'lam bishawab. Nanti kita sambung lagi insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih Ustaz. Jumpa lagi insya-Allah. Salam. Jazakallah khair.